Dakwaan yang mengatakan air terjun Tanjung Batu Teluk Serai Segari di Perak musnah akibat aktiviti kuari disangkal. Pada 22 Januari lalu, Menteri Alam Sekitar dan Air Dato' Sri Tuan Ibrahim Tuan Man dan Exco Perak Muhammad Akmal Kamarudin masing-masing sudah mengeluarkan kenyataan bahawa air terjun itu masih cantik dan terpelihara. Bagaimanapun, terdapat segelintir masyarakat menepis kenyataan berkenaan, sebaliknya masih mempercayai kepada gambar tular yang disebarkan. Untuk mendapatkan kepastian berhubung status sebenar air terjun itu, wartawan Syafiq Akhir ke lokasi berkenaan. Batu Segari yang dilaporkan telah musnah akibat aktiviti pengkuarian sebelum ini. Dan di sini saya ingin mengesahkan bahawa air terjun ini sebenarnya tidak terjejas langsung dengan aktiviti pengkuarian tersebut. Berikutan berada di kawasan berbeza dengan aktiviti pengkuarian. Saya selepas mendaki sekira-kira sepanjang 2.5 km bersama agensi Aziz Terbabit termasuk Kerajaan Negeri, mengesahkan air terjun di sini masih lagi terpelihara. Dan buktinya, air terjun ini juga masih lagi boleh diminum dan disahkan oleh pihak berkuasa selamat. Pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran Negeri, Datuk Dr. Anwar Osman pula memberitahu, gambar dan kawasan yang musnah seperti yang tular di media sosial itu merupakan alur air bermusim. Kerana ada air. Kita ada gambar tahun 2019, memang kawasan ini kering, tak ada air yang mengandir. Dan sekarang ini kita di musim hujan, jadi air mengandir hanya bila ada hujan. Walaupun hujan tidak ada hari ini, tapi hujan telah ada beberapa minggu sudah, air itu tak akan mengandir. Tapi kalau musim kemarau, dia akan kering. Manakala pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Perak, Datuk Muhammad Zin Yusuf pula menjelaskan kerja-kerja pemulihan kawasan yang musnah di alur air bermusim di sekitar kawasan ini sudah 20% dilakukan. Di kawasan kuari ini, dan kita melibatkan tiga jenis perbaikan yang kita minta, iaitu perbaikan saluran air, perbaikan cerun dan juga perbaikan tanah sini, ya, untuk kita talangkan kerja-kerja penanaman pokok dan juga rumput. Syafiq Akhir, Berita RTM.